Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Junjungan Vlog. Sila subscribe channel ini. Ini adalah Bazar Ramadan. Bazar Ramadan Kulim. Tak jauh daripada Pasar Awang Kulim. Setiap tahun Pasar Ramadan Kulim diadakan di sini. Gerai Kadah. Jual lauk nasi. Roti John. Nasi apa ni? Nasi daging, nasi ayam. Nasi tomato. Daging ayam roti canai. Martabak. Ya. Martabak ah. Ya, saya nak daging dah. Ayam balang, Bandung cincau lemon, Bandung hijau, satu bungkus RM2. Martabak Maggi. Nasi lemak dan ayam balang. Buah-buah rojak. Kuih apa nama ni? Ya. Cucu jagung. Apa ni ayam goreng?
paksa buyung. Ayam percik. Ayam goreng, ayam percik. Sayang ayam, leher ayam, hati ayam, padal ayam. Lima tabak. Semua dah ada. Ikan bakar. Ah, tak payah ada meja yang apa sate. Apa sebut kita apa main berasa ke kopi yang paling main sate ayam dan lagi main campur pun boleh. Ah, banyak ada ni ada meja ya. Asap dah berapi tu ni apa rasa dah berapi dah pokok ni. Cucuk tujuh kupang. Saya cucuk tujuh kupang ayam bagi sama apa? Bagi saja di muka kau. Ayam ada meja main belum eh. Amra. T.I.S. John. Orang lain nama John tak pernah makan. Boleh. Okey. Oi, kau mau kopi John tak siap nak cuba. Ayam dah cucuk kain banyak. Kau tak pedas dia berhenti dengan ni. Kau nak sawah ke mana? Tak sawah. Ni teh ais confirm sedap.
Siyang udang. Mee kuah ketam, mee kari, wantan mee, oh, nasi ayam hainan, kutiau kerang. Yogurt pun ada. Yogurt strawberry. Buah kurma, kismis. Kakak kecil. Yeah.
Yong Tau Foo. Warisan Pak Ali. Teng House. Oh, nak tengok ni. Teng di sana. Hak kat market sana. Belan posa main tengok ni. Ayam buah. Nasi tomato ni. Orinya. Minum. Oh, menarik minuman ni. RM6. Terima kasih. Batang pisang. Banyak kebab. Martabak Salim. Nanas. Ini martabak juga.
jual martabak lah, tak jual roti lah. Lauk tak banyak dah. Lauk campur. Mi celup nasi berani, Syamir. Ayam bakar nepayan. Mana Kasmir? Mana Kasmir? Mana Kasmir? Mana Kasmir? Kena kumpul kita, rasa tak kumpul kita. Tak kumpul Thailand, tak kumpul India, tak kumpul di Malaysia. Kuih. Jangan kebak ayam, kebak kambing, kebak daging. Pizza. Cendol. Special punya cendol. Yang sup tomato. Mi goreng. Tengok ni YouTube junjungan pula.